Untunglah rumah besar, orang kaya mampu. Sebab apa orang tu usaha? Han tak mau usaha dia pula rumah kubur tu. Setengah orang, dia kerja kat KL ni, dia gaji dia RM8,000, RM9,000. Tapi dia selesa untuk sewa bilik sahaja. Dia tak kisah pun dia sewa dengan siapa pun. Itu setengah orang. Macam Kalaf, Kalaf dulu pernah sewa bilik. Pernah satu rumah tu sampai 5 bilik. So, I move to other company, I got better salary. So, I dah sewa apartment. From the flat bilik, I move to apartment. I kongsi dengan kawan I. So, bila I dah move to other company lagi, I got better salary lagi. I start sewa kondo pula. Sewa kondo, rumah cantik. Lepas tu, I pun sewa dengan orang. Then, now I have a better life. Better salary. So, I move lagi. I pergi sewa lagi kondo, I sewa seorang. I rasa macam, okay, target ni I mampu bayar. Ikut kemampuan I, ikut bajet I, I move. So, you guys tak boleh rasa macam, oh, you duduk kondo, I do apartment. Then, you rasa kalau duduk apartment bagi tu lah satu hinaan, why not you move out? You cari tempat lain, you work hard, you pay for it. Ha, maksudnya apa yang you usaha, you dapatlah macam kalau kalau nak rumah selesa, macam kalau nak macam duduk seorang, ada family member datang lepak-lepak, tak ada gangguan apa tu, strangers. So, I work hard for it. Pernah juga kalau cabar diri, contohnya macam contoh ya, gaji RM2,000. Sepatutnya sewa tu kalau boleh jangan lebih pada 40% daripada base salary kita. Kalau pernah sampai 50%, contohnya macam gaji RM2,000 tu, contohlah bagi contoh, tak bagilah gaji betul berapa kan. Contoh RM2,000, tapi sewa tu RM1,200, macam banyaknya. So what I do? I cari part time, I buat tu, I buat ni, I work hard for it. Sebab apa? I nak tempat yang selesa. Mindset kalau, okay, tempat kerja, tempat kita stress, kita bekerja, cari duit. Rumah, tempat I rehat untuk I relax. So of course you balik rumah, you nak rumah you cantik, rumah you bersih, apa yang you bayar tu worth it. So that's why I work hard for it, I get it. So kita jangan rasa macam untunglah rumah besar kita rumah miskin. Then kalau you rasa you susah, you usahalah. Nak cakap tak nak lah, mama rugi. It's up to you, your choice. You rasa you selesa duduk satu bilik 3 orang berkongsi, you selesa rumah 8 orang, you selesa rumah bersepah, you rasa macam you okay untuk bayar RM100, tidur bilik kecil macam lubang kubur. It's up to you. Nobody say no. But, tapi bila orang have a better place to stay, have a better life, you jangan macam downgrade ataupun you rasa macam oh, orang ni belagak. No, orang tak belagak. Orang tu dia usaha, dia buat. You ada contohnya 1 juta, you tak duduk ke rumah papan, you nak duduk ke rumah besar kubur, tak nak kan, mesti duduk rumah banglo. So it's a common sense. You want for something, you work hard for it, and you do what you love and what you like. You tak perlu nak camdek. Camdek dan pinin tu orang kata apa, Perli. Ha, you tak perlu perli orang, you tak perlu nak rasa orang tu belagak ke apa. So lantak dia lah nak di rumah gaji RM2,000, nak duduk rumah banglo pun lantak dia. Sebab dia tahu dia punya limit kat mana, dia tahu dia nak usaha kat mana. Kalau so, I rasa macam orang ni rumah banglo cantik, I nak macam rumah banglo macam tu. So apa yang buat, I usaha lah, I kerja, I kumpul duit, make sure that I have money to bought the house as beautiful that apa yang I nak. Ha, macam tu. Bukannya kita kata, untunglah rumah besar, orang kaya mampu. Sebab apa orang tu usaha? Han tak mau usaha dia pula rumah kubur tu. Ha, cakap utara dah, ambil hang. Kat rumah ni sebenarnya, kat KL ni banyak, terlalu banyak. Cuma kita kena rajin usaha cari. Ada macam-macam jenis, ada yang ada balcony, ada yang tak ada balcony, ada 3 bilik, 2 bilik, adalah kat situ jamban, situlah dapur, situlah tempat han tidur, situlah ruang tamu, terpanggil studio. I tak suka studio. No to studio. Macam I suka duplex ke, 2 bilik ke, 3 bilik, I suka fully furnished, senang macam tu. So setiap orang ada pilihan sendiri, it's up to you. You ada gaji you sendiri, you ada budget you sendiri, you kira sendiri. You rasa you mampu, you go. Tak mampu, you sewa lah benda yang ikut kemampuan gaji you.